Assalamualaikum dan selamat hari raya. Okey, seperti yang dijanjikan, saya nak tunjukkan palmet yang hasil Zaki buat Andre. Okey, inilah dia. Palmet. Palmet yang lebarnya dan panjangnya 277 inci untuk dewan sekolah dan lampu 30 inci. So, you all tak dapat sebab tengok penuh eh. Bagian-bagian. Nampak tak? Ini bentuk dia. Nampak? Okay. Okay, pelmet berukuran 277 inci dan lampu 30 inci. Okay. Pelmet ni agak plain, agak kosong. Nanti saya akan ajarkan kepada customer ni sama ada dia orang mereka boleh letakkan buat ribbon, okay, letak ribbon supaya tak nampak kosong, ataupun kita boleh letak bunga selang tampai nak bagi naik lagi sebab palmet ni agak plain, okay. So palmet ni sebab terlampau panjang ataupun kalau kita nak cantik, kita tak pakai hook biasa tau, kita pakai velcro tape, okay. So ni saya dah salikan sebab saya nak deliver sikit lagi, okay, customer nak ambil sekejap lagi. Okay, so ni nampak eh, kita pakai bare protect, di mana yang pasangan dia ni nanti kita akan pasang, okay. Dan bare protect saya ni double sided eh, okay, bahagian ni ada gum, di mana bahagian ni nanti kita akan pasang pada rail, okay, ni rail kita, okay. Kalau kita nak nampak kotak, kita akan pasang, okay. Kalau you all nampak kotak, velcro ni you all pasang pada rail. Katalah kita ada dua rail ni, rail pertama, rail depan, kita pasangkan velcro ni, tarik sampai belakang rail yang kedua, jadi dia nampak kotak macam ni, guys. Okay, so macam tu. So yang ni, okay, gum ni kuat kan, ini kita akan pasang, nampak dia lekat kuat. Okay, so ini kita tarik sampai ke rail belakang. So bila kita pasang helmet ni nanti, bila pasang, kita pasang daripada bermula daripada rail belakang. Okay, tarik ke depan macam ni. Okay, dia nampak kotak kan. Okay, so helmet kita akan kelihatan kemas berbanding kalau kita pakai hook. Okay, nampak. Okay, nanti saya nanti saya akan live sekali lagi macam mana nak guna yang real lah. Okay, decor tape berserta dengan trailer yang tarik belakang, saya akan tunjuk real. Okay. Okay, sekian dulu. Assalamualaikum.